بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته ليوم الدين Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada hari ini 30 hari bulan 1 23 Bersamaan dengan 8 Rajab 1444 Kita teruskan pengajian kita Dalam kitab Bahrul Mazi Jilid yang kedua Bab Salat di muka surat yang ke-59 eh hak jawi 59 babu eh, tengok masalah 124 kita kita ni senang sebab dia guna nombor masalah masalah 124 babu ma jaa fi badil azan bab yang telah datang ia pada sejarah permulaan azan disyariatkan jadi kita akan belajar syarah uh, tarikh permulaan azan. Jadi azan tu macam mana disyariatkan. Menarik juga ni, dia panggil sejarah. Ketahuilah kiranya wahai saudaraku. Ya, Tuan Syekh Musanih kita guna kalimah bang, dia tak guna azan. Pada permulaan disyaratkan bang. Kita guna azan bang dua-dua tu orang faham belaka. Ketahuilah kiranya wahai saudaraku bermula makna bang makna azan pada syarak ha, tanda ni supaya kita nampak jelas azan dari sudut syarak dengan makna apa al-i'lam memberitahu masuknya waktu sembahyang dengan beberapa lafadnya yang tertentu atas wajah yang maksus mana tujuan azan ini yang besar yang utamanya nak beritahu dah masuk waktu. Dah masuk waktu solat. Dengan lafaz dia ada beberapa lafaz yang kita akan bincang nanti dalam bab yang seterusnya. Dia tulis uh, babu uh, ifradis salah dalam bab lafaz azan. Dia akan cerita nanti berapa lafaz ada dan berapa riwayat yang kita akan bincangkan insyaAllah di atas wajah yang maksud dengan cara yang tersendiri jadi azan ni cara nak lawankan azan ada lafak dia, ada kalimah dia, ada tertib dia dan ada adab dia dan sungguhnya telah sabit dia telah sabit azan ini daripada Al-Quran daripada kitab Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam Maka nas Quran itu ialah firman Allah Taala. Kalau kita kata mana dari daripada Quran tentang azan, jawabnya firman Allah Taala: Ya ayuhal الذين آمنوا إذا نوليا الصلاة يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله. Wahai sekalian orang yang percaya akan Allah dan Rasul, apabila diseru, nah, itu dia panggil azan tu. Iza nudia Apabila diseru Dipanggil bagi sembahyang pada hari Jumaat Maka bersegeralah sekalian kamu kepada mengingati Allah Yang ini sembahyang Gih, okay. Dengan azan Terus masjid Dan Nas hadis pula uh, Tulis Bagi kitab jawi tak ada nombor ayat kan nah, Tambah tanda dia Ayat surah Al-Jumu'ah Ayat 9 Surah Al-Jumu'ah ayat 9. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza hadaratis salatu fa il fal lakum Apabila sampai waktu sembahyang, sembahyang fardu, nah, kena jelas tu, sembahyang fardu, jangan sembahyang sunat. Tak nak mayat tu apa ke azan, jangan Maka hendaklah bang azan seorang daripada kamu bagi kamu sekalian. Mana azan ni seorang je bukan semua pakat lawan belaka jangan. Hadis ni akan dibincang nanti dalam bab kedudukan azan. Itu dia panggil dalil disyariatkan azan dari al-Quran dan juga dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masalah 125 bang ataupun azan dan hadis mula disyariatkan maknanya kita nak tengok hadis permulaan azan tengok ni hadis nombor 33 hadis nombor 33 an <tik poke> abdullah bin zaid radhiyallahu anhu qala <tik> lamma asbahna ataina rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa tuhu birru'yah فقال إن هذه لرؤيا حق فقم مع بلال فإنه أندى وأمد صوتا منك فألقي عليه ما قيل لك ولينادي بذلك قال فلما سمع عمر بن الخطاب نداء بلال بالصلاة خرج إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يجر إزاره wahwa yaqulu ya Rasulullah walladhi ba'athaka bilhaqi laqad ra'aitu mithla alladhi qal faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falillahi alhamdu falaka fadhalika asbatu tengok terjemahan dia. diruayat daripada Abdullah bin Zaid seorang sahabat katanya dia bermimpi malam tadi azan Tetakala berpagi-pagi kami datanglah kami akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pagi-pagi lagi dia pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu lah pagi kemudian daripada telah mesyuaratkan perkara bank bagaimana dan macam mana rupa pemberitahu semua orang akan masuk waktu sembahyang. Jadi cerita ni pendek, hadis tu panjang. Cerita panjangnya ada ada dalam hadis nombor 34 tu kenapa tuan saya letak ni tak ni kita pun tak tahu kalau nak tengok dari sudut kronologi hadis 34 ni lebih detail tentang mesyuarat baik supaya orang dengar boleh faham Nabi mesyuarat macam mana nak panggil orang azan berbagai cadangan cadangannya tunggu di hadis nombor 34 jadi malam tu mesyuarat malam tu Abdullah bin Zaid balik umur dia dia mimpi dia diajarkan cara azan. Ha. Manakala telah pergi Abdullah bin Zaid kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam katanya fa akhbartuhu birru'ya maka aku khabarkan ceritakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan bermimpi ianya. Dia bermimpi. Abdullah bin Zaid mimpi diajar oleh orang akan bang dalam tidurnya. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hak kita bincang malam, saya tidur, saya mimpi ada orang yang mari ajar saya, gini lafaz. Dia pun azan. Dia lafaz ke depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakala didengar Rasulullah sallallahu khabarnya itu, faqala hadhi in hadhi la ru'ya haq. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah mimpi yang betul, mimpi benar Buk. ni. Yani, Yakni bukanlah mimpi itu mimpi dimain oleh syaitan, tidak. Mimpi awak ni betul. Nabi ada wahyu Cuma nak suruh azan ni lalu ikut sahabat-sahabat Maka uh, ma'abilal Nabi kata maka Makanlah bangun engkau Wahai Alhamdulillah bersama Bilal Mu bangun tempat azan tempat tinggi Dengan Bilal Kerana bahawasanya Bilal itu lebih tinggi dan lebih lanjut suaranya daripada mu Mana suara Bilal ni lebih kuat lantang daripada Abdullah bin Zaid. Boleh jadi Abdullah Zaid suara dia, suara dia lembut, mana tak tak boleh nak azan, tak kuat. Jadi bukan Nabi nak pertikai dia, tapi nak nak orang jadi muazzin ni suara dia kena kuat. Ah, ha, le, le ni tak ada masalah. Le main mikrofon ni kuat belaka, tapi zaman dulu fizikal dia panggil. Maka Nabi SAW, maka hendaklah engkau ajar atasnya Apa-apa yang dia ajar orang bagi engkau dalam mimpi itu kepada Bilal Mugi ajar Bilal, suruh dia kata, sepertinya kamu mimpi Dan mahulah bang, hendaklah azan dengan kuat suara Dengan yang demikian itu Jadi bila muajar Bilal, Bilal pun, Allahu Akbar Allah yang dikuat Maka Abdullah bin Zaid pun menjunjung mengikut arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengajar Bilal akan bang azan. Masa tu Sayyidina Umar duduk di mana? Duduk di rumah dia. Umar berada di rumah. Falamma sami'a Umar bin Khattab kata di Abdullah maka manakala didengar oleh Umar al-Khattab akan azan Bilal Umar dengar Bilal bang keluarlah ia dengan segeranya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal ia menjela kain lepasnya dengan tiada simpang naikkan ke bahunya maknanya ni redak ni Pakai tarik kain tak sempat nak nak pakai nak pakai kemas sebab terlalu gembiranya nak bagi tahu kepada nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang dia dengar tadi. Ha. Kerana hendak berkhabarkan yang bang yang demikian yang dibangkan oleh Bilal itu bertentangan dengan barang yang dilihatnya dalam mimpi. Ha dia kata apa? Uh, hak Bilal bas tadi sama dengan hak dia mimpi juga. Mana saya Nauma bermimpi juga pada malam tu. Cuma tak sempat dia tahu kepada nabi sempat Abdullah bin Zaid dulu. Tapi bila dia dengar, oh, sama. Wahwa yaqul dan berkata Umar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, wallazi ba'atsaka bil Demi Tuhan yang membangkitkan Tuhan dengan sebenarnya menjadi rasul. Sesungguhnya saya juga telah lihat dalam mimpi sebagaimana yang diazankan oleh Bilal. Jadi aku mimpi sama tu juga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falillahi alhamdu fadzalika asbatu. Maka Nabi kata apa? Apabila didengarnya Nabi akan perkataan Sayyidina Umar demikian, maka sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam maka yang demikian mimpi dua orang yang berlainan, dua orang yang berlainan bermimpi, dengan perkara yang sama lebih sabit mana lebih kuat kesahihannya dan lebih menunjukkan di atas benar kata di Abu Isa pada bab ini ada riwayat daripada Ibnu Umar ha, jadi Ibnu Umar tengah hadis yang kedua tu hadis jamu 34 tu itu riwayat Ibnu Umar yang kita akan baca sekejap lagi hadis ini kata termizi hadisun hasanun sahih wah hadis ini sahih ditasehakan oleh Ibnu Arabi dan juga para ulama mutaakhirin mengatakan hadis azan ini sahih kita kata alhamdulillah sesalah kita azan tu mari dari mana daripada mimpi dua orang sahabat Abdullah bin Zaid dan Sayyidina Umar dan diperakui nah, ini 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 zaman sahabat tak sama zaman kita nanti esok ada orang mimpi pula sengih pagi mari pagi tu imam saya mimpi semalam azan kita ada lain sikit Mau tukar Boleh ke tak boleh Tak <Lah, Kita sudah tidak ada otoriti untuk mengesahkan Nabi SAW dengan wahyu dia Dia mengesahkan ikrar Mimpi Sayyidina Umar Dan mimpi Abdullah bin Zaid Maka dia jadi sunnah Itu kaedah kita Dia jadi sunnah Tengok masalah 126 Masalah mesyuarat Nabi dengan para sahabat ha, Bagaimana kita nak dengar cerita baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bermusyawarah dengan para sahabat kerana mengadakan apakah yang diperbuat jadi pemberitahu masuk waktu sembahyang. Nah, itu bahasa Syekh lah. Bahasa sayanya Nabi musyawarah bagaimana nak beritahu kepada masyarakat kalau dah masuk waktu solat macam mana nak maklumkan. Dulu bukannya ada TV, radio, ada apa ni jam loceng tak ada. Jadi macam mana nak, nak maklumkan Wahai saudaraku Telah dikeluarkan oleh Imam Al Tirmizi Satu lagi hadis Menunjukkan Nabi bermusyarat Dengan para sahabatnya Untuk mengadakan satu cara Nak beritahu kepada masyarakat Masuk waktu solat Katanya Tengok hadis 34 Ani bin Umar radhiyallahu anhuma qala kan muslimun qadimul madinata yajtami'un supaya tak panjang masa saya akan baca mengikut dalam kitab kita tengok masalah 126 kita baca peringkat-peringkat diriwayatkan daripada ibnu umar radhiyallahu anhuma katanya adalah sekalian orang Islam di Mekah datang berpindah semuanya ke negeri Madinah mana orang yang Mekah orang Islam telah berhijrah ke Madinah Kecuali du'afa-du'afa yang lemah yang tak berani Yang tak kuat iman ada lagi di Mekah Mereka berkumpul semua di sana bersama-sama dengan Nabi SAW Beribadat dan meninggikan agama dan mengembangkan Islam Mana makin ramai orang Madinah ni Mekah mari Madinah pada Maka apabila sampai waktu sembahyang Maka mengagak-agak dan mengira-ngira semua orang akan masuk waktu sembahyang supaya datang mereka itu berjamaah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bagi tahu dah. Waktu matahari tengah langit condong sikit waktu tapi ialah kadang-kadang bukan semua orang tengok tu boleh boleh pasti. Jadi mereka dah mikir macam mana kalau ada iklan, ada maklum tanda masuk waktu solat supaya mereka tak terlepas solat berjamaah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah maksud kata hadis fatahayyanunas wa laysa yunadi biha ahadun. Maka mereka mengira-ngira menunggu-nunggu akan waktu sembahyang dan tiada menyeru dengan dia oleh seorang pun. Mana tak ada siapa bagi tahu. Masing-masing tunggu akhir kali tak ada orang pakai duk masjid. Susahlah macam tu. fa takallamu yawman fi zalik fa qala ba'dhum ittakhadhu naqusan ittakhadhu naqusan misla al apni naqus an-nasara maka bercakap-cakap mereka itu yakni bermusyarat nabi dan para sahabat pada suatu hari bagi mengadakan tanda pemberitahu masuk waktu sembahyang supaya tidak menjadi kesusahan ke atas semuanya mengintai menanti waktu salat bahkan berpadalah dengan Bilal yang dipercayai maknanya seorang bagi tahu orang akan datang maka kata sebahagian daripada sahabat dia kata apa ambil buatkan pemberitahu masuk waktu akan kerantung kerantung ni macam macam geduk beduk kita panggil dak geduk atau loceng besar sebagaimana yang dibuat oleh Nasrani. Mana orang Kristian kalau masuk tawaf solat dia teng keteng keteng bunyi loceng Kita buat loceng juga. Ha. Nak ikut macam Nasara, macam Kristian. Dan kata setengah mereka itu bahkan ambil buatkan beritahu masuk waktu akan tentuang. Tentuang ni serunai. Pe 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 semacam Yahudi. Ah ha, bunyi serunai tu dan kata setengah riwayat mari kita ambil buat pemberitahu iklan itu dengan api bila masuk waktu kita nyalakan api lah tengok oh apinya macam majusi ha. ada setengah memberi cadangan kita buat bendera masuk waktu angkat kara bendera naik atas sebagaimana kata hadis ini waqala ha. ba'duhum ha. ittakhizu qarnan misl qarnal yahud telah berkata sebahagian mereka ambillah tertuang sebagaimana serunai Yahudi Sayyidina Umar tak setuju belaka hok ni hok Yahudi hok ni Nasara hok ni apa ni Majusi kenapa kita nak ikut dia kita ni nak ibadat kepada Allah agama kita berasingan daripada ikut orang lain Faqala Umar Umar kata apa Ala tab'asuna rajulan yunadi bis Umar bagi cadangan. Faqala Umar berkata Umar. Hmm. Tidak berhajak kepada itu semua. Umar kata tak perlu tu. Apa tiu-tiu -ti orang? Mengapa tiada kamu semua suruh seorang dari kamu memanggil dengan sembahyang seperti dikatakan wahai sekalian manusia mari salat mari salat mana kalau masuk waktu Seorang pergi lawa atas tempat tinggi Semua tuan-tuan Mari ke masjid kita salat ha, nah, Panggil Bila Nabi dengar lagu ni Faqala Rasulullah salat Ya Bilal Qum fanadi bis salat Maka Nabi kata apa Bilal Bangun Kamu menjadi juru panggil orang Dengan kata dia salah as-salah itu ya maknanya bila masuk waktu salat bila akan naik tempat tinggi as-salah as-salah maknanya mari salat belaka mari salat belaka itu ya malam tu kata Abu Isa bermula hadis ini hadis Hasan lagi sahih lagi gharib dan hadis Abdullah bin Zaid hadis Sun Hasan setelah kita semak dalam kitab lain hadis ini dikeluarkan oleh Bukhari dan Muslim mana hadis itu sahih di Bukhari dan Muslim Sesalah masalah dari sudut sanak dia sahih Jadi jelaslah kita Setelah mereka mesyuarat malam itu Nak tunggu esok, nak cari serunai ke Nak, nak tak jadi semua, dah cadangan tadi tak jadi Yang dipersetujukan Bilal kena panggil orang Assalah, assalah Ah Malam tu bermimpilah Abdullah bin Zaid Bermimpi juga Sayyidina Umar Selesalah masalah Masalah satu 27 mesyuarat Nabi mengadakan bang azan dan kejadiannya wahai saudaraku bermula kehasilan barang yang dua hadis ini hadis 34 dengan 35 itu iaitu bahawa Nabi SAW tetakala sudah berpindah ke Madinah payahlah ke atas orang untuk mengetahui masuk waktu sembahyang jadi tak ada tanda masuk waktu salat. Maka bermusyawarahlah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabatnya untuk mengadakan satu alamat, satu tanda yang boleh diketahui kan sudah masuk waktu sembahyang, jangan lupuk berjamaah mereka itu. Yang pentingnya jangan lupuk jamaah dan jangan lupuk salat. Kita mesti ada tanda masuk waktu salat. Macam mana nak buat? Maka keluarlah fikiran sebahagian orang ambil kerantung. Mana ambil orang panggil macam geduk itu. Menjadikan alamat masuk waktu. Maka kesebedaan Nabi SAW serupalah kita dengan Nasara. Mana kalau ambil loceng ke apa dia ni. Macam, macam orang Nasara. Kenapa mau ikut dia. Dan kata setengah orang ambil tertuang. Ambil serunai. Maka sebenarnya Nabi SAW yang demikian serupa dengan Yahudi dan kata setengah ambil reban maka sabda nabi reban itu adalah orang bagi orang rom apa dia tadi ambil api apa yang pentingnya dan kata setengah dengan dengan uh, dinyalakan api ada ha, setengah kata nyala api maka sabda nabi ia seperti setengah kaum yahudi ataupun majusi tak boleh belaka tu sama ada kita guna hak ni guna ni semua tu alamat-alamat mengikut agama lain kita tak mau saya nak omar pun tak setuju dan kata setengah kita dirikan bendera maka apabila melihat akan dia oleh orang bolehlah memberi ketahui setengahnya akan setengah bila bendera naik ah tu tanda masuk waktu pakak bagi tahu pada orang lain maka tiada diperkenankan oleh dia oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi tak setuju belaka tu Nabi kita tidak setuju belaka tidak memperkenankan akan dia oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padanya demikian itu dan tiada yang bersetan tentangan suatu apapun musyarak mereka itu jadi semua ahli musyarak tak setuju belaka dengan cadangan-cadangan yang diberi itu ai tak setuju tak boleh tu duk ikut orang tak bagus ha, nah, jadi kita kata tak bagus sebab apa sebab dia ikut yahudi belaka tu maka Abdullah bin Zaid pun jadi maka bangun rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada musyaratnya dengan mencarikan dengan mengira perkara itu maknanya tadilah ada hadis tadi saya norma cadang supaya seorang bangun nabi kata bilal mu beritahu orang bilal kamu beritahu supaya uh, bila masuk waktu kata assalah assalah maka dan abdullah bin zaid pun jadi bersama mengirakan dengan sebab mengambil bicara Nabi dengan demikian jadi Abdullah bin Zaid balik umur hidup memikir ya, apa benda yang idea yang kita nak kita nak apa ni kita nak nak buat ni supaya ada di tanda ni maka mimpilah Abdullah bin Zaid melihat dia dalam mimpinya akan satu malaikat mengajar akan dia bang dan iqamat lalu dikhabarkannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan mimpinya ha, nah, sesah jadi dia mimpi Gini cara azan. Allahu akbar Allahu akbar asyhadu alla ilaha illallah Dan sungguhnya mimpinya telah ber, telah muafakat bertepatan dengan wahyu Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi pun menyuruh bang dan khamat seperti yang dimimpinya itu. Selesailah lah masalahnya mimpi Kemudian mimpi dia tadi pula diperkuatkan lagi dengan siapa? Dengan mimpi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jadi dua-dua mimpi yang sama makin makin mantaplah dia punya kesahihan, kebenaran mimpi itu. Alhamdulillah. Baik, 128 masalah mesyuarat apakah yang disuruh oleh syarak? Syarak ni kita ni dia ajar kita nak mesyuarat untuk apa? musyawarah ni penting ke tak penting kata Imam Nawawi rahimahullah ta'ala dan pada hadis dalam masalah 126 itulah menunjukkan suruh perintah arahan bermusyawarah pada sekalian pekerjaan apa saja kita nak buat jangan buat keputusan diktator kita buat keputusan musyawarah berpakat dengan sahabat-sahabatnya lain Istimewa pula pada pekerjaan yang muhim ha, Tulis yang muhim yang penting Mana dalam perkara penting Kita kena ambil cakna pandangan orang-orang lain Dan yang demikian itu disunatkan pada hak umat Dengan ijma' ulama' maknanya ijma' ulama' mengatakan sunat bagi umat ni Umat Muhammad SAW ini ber, Dan telah bersalah-salahan ashab kita Ashab kita tu ulama' mazhab syafi'i Adakah bermusyawarahkan itu wajib atas Nabi SAW ataupun sunat? Eh nabi ni tanda situ. Nabi dia ada wahyu, perlu ke dia mesyuarat? Kalau tak mesyuarat pun Allah Taala bagi wahyu pada dia. Perlu Nabi mesyuarat? Ada ataupun sunat pada haknya seperti pada hak kita. Nabi ni maka yang sahih pada sisi mereka itu, sisi ulama Syafi'i akan wajibnya bermusyarak itu dan ialah yang mukhtar yang terpilih pandangan terpilih nabi pun diarahkan bermusyarak wa amruhum syura bainahum firman Allah taala wasyawirhum fil amri wasyawirhum fil amri artinya hendaklah musyarak engkau akan mereka itu pada satu pekerjaan tanda ni suratu ali imran Surah Ali Imran ayat 159. Tambah lagi tak jawi tak ada tulis ayat ni. Ayat Quran tu. Wasyawirhum fil amri itu tak dalam kurungan. Itu tanda itu ayat Quran. Dan yang muqtar atasnya jumhur fuqaha. Maksudnya dipilih oleh majoriti ulama fiqah. Dan segala yang tahqi' ahlul usul bahawasanya am amar arahan itu adalah wajib. Arahan supaya bermusyawarahkan itu wajib bukan sunat. Maka pada hadis itu juga menunjukkan sayugia sepatutnya bagi orang-orang yang mesyuarat masing-masing mengeluarkan buah fikirannya kemudian orang yang mempunyai kerja yang di mesyuarat itu memperbuatlah ia barang yang zahir baginya pada maslahatnya wallahu alam. Mana kita ni kalau apa-apa apa-apa kita nak buat, kita kena bermusyarat. Kamu lepas musyarat kita putus, kita laksana. Ha, ini ada setengah orang ni musyarat tapi tak tanya pendapat orang. Suruh orang mari dengar buah dia ya? Itu tak boleh. Ha, tidak itu tidak bagus. Maknanya kita kena bagi setiap orang bagi pandangan kemudian diperbahaskan. Mungkin pandangan orang lebih baik pada kita atau pandangan kita terbaik tak semesti. Masalah 129 Masalah tukang bank Dan sifatnya yang ditentukan oleh syarak Ah, ha, Tulis itu Ciri-ciri Muazzin Orang nak jadi muazzin ni Apakah kriteria Apakah ciri-ciri dia Yang layak bagi dia Wahai saudaraku Bukankah dalam hadis pada masalah 125 itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh Bilal bang. Nabi tak suruh Abdullah bin Zaid, dia suruh Bilal azan. Mu Abdullah bin Zaid muajar kepada Bilal. Kerana ia lebih tinggi suaranya dan lebih lanjut, maknanya suara napas dia lebih panjang daripada awak. Dia boleh tarik. Ha. Daripada suara Abdullah bin Zaid. Maka kata Imamun Nawawi rahimahullahu taala maka diambil dalil daripada hadis ini akan sunat keadaan memilih tukang bang muazin itu orang yang tinggi suaranya suaranya kuat dan elok merdu suara dia dan inilah yang diiktifak oleh ulama sepakat para ulama ke atasnya mengatakan orang nak jadi bila nak lantik bila kita kena pilih orang yang suaranya bagus dan suaranya kuat kena pilih lah baru orang dengar tu berasa nak pergi masjid tak bunyi, bunyi Allahu Akbar jadi minat nak pergi masjid tapi lebih, lebih lagi kalau suara suara kena kuat sebab orang jauh boleh dengar baik ramai kita ni pakai mikrofon pakai mic, mic mikrofon pun suara tu kena sedap juga kalau tak sedap tak jadi sedap beli mikrofon mahal pun kalau jadi kita beli mic oh mahal Suara tak sedap dia dia boleh convert jadi jadi sedap. Ada. Kalau ada sedap kita. Nah, beli mikrofon mah pakai jadi sedap lah kau tak nah, Walaupun dengan dengan mikrofon hari ni tapi suara kena bagus dan juga nak suara yang kuat. Oh kata mikrofon apa kuatnya? Sedap. Nanti dalam perbincangan tentang iltifat, hayya ala salah hayya al, -sal, al Nak paling ke tidak? Ni zaman kita hari ni. Lama ada mikrofon. Tunggu di tempat dia nanti insyaAllah. Ha. Baik. Sesalah kita. Kriteria memilih imam. Dan kal eh, maaf. Memilih Bilal. Dan kalau Bilal tu kata dia tak boleh jadi Bilal. Kecuali masjid Baitul Mal kena bagi elang kepada dia. Kalau tidak dia nak gina orang. Okay? Ha, macam mana? Bilal. Eh Bilal ni susah tau dia kena mari dulu pada orang imam, relax dia mari kemudian sekali, orang tunggu dia lagi tak mari, tak boleh komat ha, jadi, bilal ni susah kalau bilal minta elang dia kata, saya boleh jadi bilal, tapi uh, jatuh kuasa masjid AJK ataupun bayi tulma, kena bagi elang pada saya sebab saya nak tumpu duduk sini, tak payah pergi kerja lain macam mana? Ha, tengok jawapan masalah masalah 130 Bilal ataupun tukang bank elok suara. Dia ni suara bagus. Tapi dia minta rezeki. Dia nak minta elam sebab dia tak sewa tak, mau kerja lain dah. Nak jadi tunggu masjid. Apakah hukumnya? Ha, dengar tak Bilal malam ni senyum Bilal malam ni. Nah. Kata Imam Nawawi rahimahullahu taala telah berkata ashab kita, yakni ulama mazhab Syafi'i, Maka jika kita dapat tukang bank yang elok suara Tetapi ia menuntut akan banknya itu rezeki Minta allowance Mungkin minta gaji mahamah pun Allowance supaya dia tak payah pergi kerja lain Dan didapati seorang lagi tukang bank yang tiada elok suaranya Tetapi dia nak bank dengan suka hati Saya, jadi bila tak payah bayar Macam mana? Haa Ha, jadi elok juga tak Kadang-kadang orang ni kita kata Kita lantik orang ni Sebab kita dia tak mau ambil elang ha, ni, tak? Oh ni Tok Bila tak mau ambil elang Dengan Tok Bila yang suara bagus Yang berkepahiran apa ni, Kemahiran ataupun layak Dengan jawatan ini Tapi dia nak elang hak, hak mana, bagus ha, Dengar ni Maka yang mana keduanya itu kita nak ambil. Kita nak pilih hak mana? Nak pilih hak free ke? Nak pilih hak layak? Al-jawab Padanya dua wajah Ada dua pandangan ulama Yang asah Maksudnya yang paling sahih Daripada keduanya Diambil yang elok suara Serta diberi rezeki Dan ialah kaul Ibn Jurej Wallahu'alam Jadi ulama kata kena ambil hak elok suara Yang layak walaupun ada elang Jangan duk main-main setengah ini, latik, orang ni latih orang tu lantik orang ni bila orang kata ai tak boleh ni ai tak apa tak ada tak ambil elang. Rupanya masalah elang ni dibincang oleh para ulama Islam kita ni yang ni bila nak elang. Tapi suara sedap. Oh ni tak mau elang suara tak sedap tak layak. Kita kata tak layak, Bagi hak hak layak dan bagi dia elang. Alhamdulillah. Sesama masalah tak bila boleh senyum-senyum dah dapat elang jangan pula ponting. Itu masalah kita. Ha. Nah setengah orang ni Allah tak bila. Elau ambil dah hilang pula dia. Ah ha, berat lagi. Kalau tak email hilang lagi berat. Hmm. Pada telah banyak masjid hari ni setengah masjid lah. Masjid-masjid hok hujung-hujung oh, ni. Nah. Imam banyak orang ada. Imam hok rasmi ada, imam hok rotik lagi ada. Akhir kali imam tolak juga naik. Kena imam tolak. Eh? Ha? Bari tolak ha, naik-naik tak ada hari ni. Hati imam tolak nama dia. Baik. Kita habiskan tajuk kita sikit lagi. Masalah 131 Masalah hikmah bang ha, Tulis tu, kita tulis kita Hikmat azan Kenapa disyariatkan azan Kenapa disyariatkan azan Kata Imamun Nawawi Rahimahullahu ta'ala Telah menyebut para ulama Hikmat abang itu empat perkara Hikmat azan ada empat Pertamanya menzahirkan tanda Islam dan kalimat tauhid. Syiar, azan syiar Islam dan menjadi mendengarkan kepada masyarakat kalimat tauhid. Allahu akbar, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Itu kalimat tauhid. Satu. Yang kedua, i'lam bidukulil waqti, nak beritahu Masuknya waktu sembahyang Ini penting Macam mana orang nak salat tak tahu masuk waktu Lebih-lebih lagi Salat maghrib dengan salat subuh Lish Sebab orang puasa dia tak makan Dia akan tunggu azan Orang hadut makan pula dia tunggu azan subuh Baru nak berhenti contohnya Jadi dua ni kuat Kerana itu Yang ketiga Memberitahukan tempat sembahyang kita orang luar ni bila kita lalu ni dengar orang azan Allah oh, ada masjid sini. Ada surau sini. Ada musalla sini tempat salat. Ah kita rasa dekat dengan jiwa kita. Oh ada dekat. Yang keempat memanggil umat Islam supaya datang berjamaah. Jadi ada empat hikmat. Zahirkan syiar tanda beritahu masuk waktu beritahu tanda tempat solat dan nak panggil orang bagi solat jemaah suruh mari sini ha, kena mari ya? kerana itulah nasihat saya sangat-sangat kepada tuan-tuan Bilal supaya jangan gugurkan azan sedih kita setengah-setengah masjid ni bila ada kuliah ke ada ceramah panjang sikit atas azan dah ustaz berhenti ceramah bila masuk masjid, masuk dalam bilik dia, qomat lalu. Allahu akbar, Allahu akbar. Digugurkan azan. Kita kata la. Dia kata nak azan buat apa dia masuk waktu lama? Kita kata ada empat. Empat apa dia? Empat hikmah azan. Bukan sahaja masuk waktu saja. Syiar. Syiar salah azan. Bahkan Nabi kita salah dalam hadis yang kita akan tengok nanti. Kewajipan azan. Nabi kata kalau kita pergi tengah pada pasir pun masuk waktu lambat dah lah. Kita musafir, musafir tu kita nak jamak. Pukul 3 petang dah. Masuk waktu Zuhur pukul 1. Pun kena azan lagi. Eh, kalau setakat ustaz ceramah lebih 20 minit tak mau azan dah. Kita kata ini Pak Bilal yang langgar SOP syariat. Langgar SOP syariat. An. Ana banyak kali dah tegur, alhamdulillah nampaknya fenomena ini diambil perhatian oleh uh, pengurusi NJK masjid dan bila pun e, bertoleransilah sanggup utun azan kecuali ada sebuah masjid kalau saya sebut masjid ni tuan-tuan kenal di amaran dengan saya ustaz nak suruh saya azan ya sebab ini syiar baik masuk waktu isya jangan lebih pada 10 minit berhenti kuliah kalau tidak saya tak azan uf kita kata ada juga untuk bila lagu ni dia bagi amaran kita nak suruh azan break Selepas 10 minit Saya bagi 10 minit Dia lebih masuk waktu Kalau tidak berik. Dia tak tahu Nabi pernah solat azan Solat insya Sampai janggut sahabat ni Duduk kat dagu kau Tidur dah belakang Lama Dia ingat lebih setengah jam tu Dah lewat tu solat insya Waktu dia duduk di masjid lah Waktu dia bertugas Waktu tak bertugas tu Tak apa kali Baik Jadi nasihat kita Jangan sekali-kali gugurkan azan Jangan sekali-kali Gugurkan azan Timbul pula soalan. Ni orang tanya banyak ni kata ada pandangan yang mengatakan kita boleh tambah je lapan azan ni kalau kita nak tambah. Ha. Sebab ada sebahagian ulama dia kata boleh. Kita tambah lafaz sayyidina wa asyhadu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah. Sebab apa? Tanda cinta kita, tanda kasih kita, tanda sayang kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kita bertambah. Jadi setelah kita tengok dalam kitab-kitab yang lama-lama dalam kitab sirah ke kitab apa-apa semua boleh katakan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang paling sayang ke Nabi. Kita ni kita tambah sebab kita kata kita sayang ke Nabi, tuan-tuan kena ingat Orang yang paling sayang ke Nabi, paling cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam siapa dia? Sahabat dia. Orang yang paling rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat beradab dengan Nabi, Sayyidina Bilal. Ada ke riwayat dalam Bukhari ke dalam Muslim ke dalam mana-mana lafaz hadis pernah Bilal azan depan Nabi wa asyhadu anna sayyidana Rasulullah. Ada? Tak ada. Jadi kalau kita nak kata beradab memang kita kena beradab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi dalam masalah lafaz-lafaz syar'i yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diperakui oleh Nabi dan tidak ditambah oleh Bilal di zaman hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ditambah juga di zaman Sayyidina Abu Bakar tidak ditambah zaman Sayyidina Umar dan imam-imam yang empat pun tidak ada cuma adalah ulama mutaakhirin di kalangan Syafi'i mengatakan ayu, apa ni yukhazu diambil daripada ini sunatlah kita mengatakan sayyidina dalam azan sebab nak menghormati Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi saya tak nak ulah panjang, saya kata ikutlah ittiba, ikutlah apa yang ada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam bila lebih sayang kepada Nabi daripada kita. Saya nak Abu Bakar, saya nak Umar, saya nak uh, Khulafa'ur lebih sayang kepada Nabi daripada kita, tapi tak pernah pula Abu Bakar kata oleh kerana Nabi tak ada dah kena tambah. Ada ke tak ada? Tak ada riwayat. Ini khilaf, kita kata betul lah khilaf. Tapi para jemaah sekalian, para bila sekalian berpeganglah dengan lafaz syar'i. I yang sahih yang warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah tanda kita cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sama juga dengan lafaz selawat Nabi kata qulu katakan katakan sebab itulah Imam Ibn Hajar dalam bab selawat dia kata ittibaul alfaz mengikut lafaz yang diajar oleh Nabi sallallahu arjah itulah yang terbaik jadi kita kata para Bilal tak usahlah duduk tukar-tukar kalau kata kenapa tambah sebab saya sayang saya rasa kita kalau kita betul sayang kita ikut apa yang diakui oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dibuat oleh para sahabat di hadapan baginda yang dibuat oleh para khulafaur rasyidin selepas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah yang terbaik kalau ada riwayat contohnya daripada Ibnu Umar ke ada lagi orang lain tapi tidak diambil kira oleh para sahabat yang lain kita kata natawakaf cukuplah kita beri setakat mana yang ada itu wallahu aalam jadi para bilal kekalah azan seperti yang telah kita laungkan tidak ada, ada satu dua orang nak tambah Kita kata biarlah nak tambah-tambahlah Tapi bukan jadi-jadikan satu Budaya baru orang nak sayang ke Nabi Kena tambah lah. Itu respon kita kepada ramai soalan-soalan Yang bertanya tentang tajuk ini Kalau nak panjang boleh tapi cukup lah setakat itu Saya kata kalau panjang lagi pun itu je jawapan kita Kita buat apa yang diajar oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam Tak perlu kita uh, berbincang panjang Ataupun berkelahi dalam masalah ini Cukuplah nahnu ittiba kita ikut nabi itulah tanda kita sayang tanda kita beradab dengan baginda nabi sallallahu alaihi wasallam baik masalah yang terakhir kita sudahkan masalah kita ni masalah 1 3 bang berdiri ha, nak azan ni kena berdiri ke ke boleh duduk dan hukum keduanya kalau azan sambil duduk macam mana wahai saudaraku dalam hadis pada masalah 126 itu ada Nabi bersalawat bersabda ya Bilal qum fanadi bis-salat. Bilal bangun pergi azan, pergi panggil orang. Artinya wahai Bilal bangun engkau maka seru panggil akan sembahyang. Bangun pergi panggil orang. Kata Imamun Nawawi Rahimahullah taala telah berkata Al-Qadhiiyat rahimahullah padanya pada hak Nabi suruh Qum tadi hujah bagi mentasyrikan bang secara berdiri dalil kita kena berdiri sebab Nabi kata kum ya Bilal bangun dan bahawasanya tiada harus bang sambil duduk tak boleh katanya dan ialah mazhab ulama semuanya melainkan Abu Saur Abu Saur ni seorang ulama salaf bahawa mengatakan harus azan sambil duduk ini untuk orang sehat. Kalau untuk bila sakit lutut, boleh je duduk. Solat pun boleh duduk. Ha, nah, lain. Dan uh, dan telah muafakat akan dia oleh Abdul Faraj Al-Maliki. Kata Imam Nawawi rahimahullah taala dan ini pandangan kata boleh duduk itu daif kerana dua wajah. Jadi orang yang sihat jangan duduk azan mesti berdiri kalau kata boleh duduk juga itu lemah pertamanya dikendaki dengan seru Nabi kata kum bangun pergi panggil orang panggil pada hati itu memberi ketahui sembahyang bukannya bang yang makruh pergi panggil orang suruh solat bukannya pergi azan azan belum lagi belum belum apa ni diperundangkan lagi tengah duk bincang Keduanya dikehendaki suruh bangun itu ialah bangun pergi ke tempat yang tinggi maka serulah padanya dengan sembahyang supaya mendengar orang-orang daripada jauh dan tiada padanya masuk bicara hukum berdiri bang tetapi mengambil hujah dengan bang berdiri itu dengan beberapa hadis yang maruh yang lain kalau kata kita nak hujah bang ni kena berdiri hadis lain bukan hadis ni hadis ni bukan azan dipanggil orang je dan ada pun kata qadiyat Bermula mazhab ulama semuanya Bang beri itu wajib Maka tiada sah Seperti katanya Bahkan mazhab kita syafi'i yang masyurnya Bang berdiri itu sunat Manakala kita nak duduk boleh Sunat ya berdiri Maka jikalau bang seseorang dengan duduk Dengan tiada uzur Nasyaya sah bangnya Tetapi lupuklah ia akan dia fadilat bang dia rugi ya dia fadilat dia kena berdiri tapi azan sah dan begitu juga jika kalau bang seorang dengan Menyenggeng apa ni menyengging <laughs> dia ambil mikrofon duduk begitu sandar duduk nah, macam mana bersen ber apa ni sendu oh duduk menyengging dia serta kuasanya berdiri dia mampu berdiri nasaya sah jual banknya atas kaul yang asah kerana masuk bank itu memberitahu dan sungguhnya terhasil ia dan tiada sabit pada syaratnya berdiri suatu pun wallahu aalam maknanya kesimpulannya Imam Nawawi kata azan itu sunat berdiri kalau duduk sah kalau tidur pun sah contohnya kita kata tok bila ni penipal dia tak boleh bangun kalau bangun nak rebah ha, dia tarik mikrofon masuk bilik bila dia azan sambil tidur sah ha, tapi kerana uzur kalau tak uzur luput fadilat azan wallahu aalam tamaklah kita insyaallah kita akan sambung dalam siri akan datang babu ma jaa fi fil adzan subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh